Sallallahu alaihi wasallam.
nurin. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Anta iksirun wa ghali, anta misbah usuduri. See you.
وغالي أنت مصباح صدوري. Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-puan semua yang bersama dengan saya? Kita masih belum ramai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa khabar semua tuan-puan? Boleh tulis di ruangan komen. Jom kita sembang dekat komen eh. Tuliskanlah khabar baik. Apabila kalau macam kita tak sihat, bagi tahu kat situ, insyaAllah ada yang membacanya sedang mendoakan kita kan. Kita tak tahu. Dia mendoakan kita. Kan dalam diam orang doakan kita. Antara doa-doa yang makbul adalah doa orang yang dia mendoakan sahabat dia tanpa pengetahuan. Macam contoh, saya doakan tuan-puan. Ataupun tuan-puan doakan saya. Saya tak tahu. Tapi alhamdulillah, insyaAllah makbul. Okay. Waalaikumsalam warahmatullahi. Puan Zainab Ubaka masih setia ya tengah hari-hari ni. Okay, baik. Jom kita share dulu boleh. Boleh ke bantu saya untuk share? Saya nak ajak ramai-ramai mengaji. Tapi kalau tak ramai, tak seronok mengaji. Betul tak? Kita je yang mengaji. Jom kita ajak ramai-ramai supaya ramai yang dapat kongsi manfaat bersama. Boleh ke bantu saya share? Alhamdulillah saya sihat. Sihat je kat sini. Walaupun ada juga jiran-jiran yang diuji dengan COVID, tapi kita jaga-jagalah. Kita jaga kita kan. Suka saya ingatkan, setiap kali saya mula sebelum mengaji, saya suka ingatkan, jaga kesihatan, jaga, kita doa banyak-banyak. Kadang-kadang kita dah jaga dah diri kita, tapi diuji juga kan, diuji juga. Apa-apa pun balik pada Allah Ta'ala kan. Doa minta perlindungan banyak-banyak, baca je segala doa yang kita tahu tu, baca je. InsyaAllah ada salah satu yang makbul kan, ada salah satu yang makbul insyaAllah. Okey, baik. Jom kita mula. Mula dengan istighfar dulu. Oh, Wan Akmar Azman. Kurang baik sedikit, masya-Allah. Suara clear Ustaz. Alhamdulillah. Saya lupa nak tanya suara saya clear ke tidak. Kurang sihat sedikit ya. Okey. Tak apa, insya-Allah kita doakan sama-sama supaya Puan Akmar ni diberi kesihatan, boleh mengaji sama-sama, boleh mengaji dalam keadaan baik. Okey. Jom kita istighfar sama-sama boleh. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. Okay. Okay, terima kasih yang share. Sama-sama kita kongsi manfaat. Okay. Dah ready semua? Hari ni muka surat 66. Masih lagi di juz 4 tapi dah surah Ali Imran dah. Jom. Surat 66 ayat 1, 2, 2. Okay, boleh? Boleh mula ke? Boleh ke kita mula ni? Boleh eh? Bismillahirrahmanirrahim. Idh hammat ta'ifatani minkum antafshala wallahu waliyuhuma. Wa'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفُرُونَ فيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة،
Taqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqun narallati u'iddat lil kafirin. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Okay, selesai dua muka surat. Ha, boleh lagi ke? Boleh ke? Okay, jom.
Seterusnya, muka surat 68. Am hasibatum an tadkhulul jannata walamma ya'lamil... Satu, empat. Oh, saya terskip. Okey. Ayat 141. Nah, terskip pula eh. وَلِيُمَحِّصَ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Ini panjang eh, ayat ni. Ulang balik. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Ah, ini jaga-jaga. Nun tak ada baris. Tapi ya ada tanda. Pada ma ni ada sabdu. Jaga-jaga pada perkataan ni. Afa imma ta'au qutilau qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha shay'a wa sayajzillahu shakirin. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا وَمَنْ يُرِدْ سَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَنْ يُرِدْ سَوَابَ الْآخِرَةِ نُؤْتِهِ مِنْهَا وَسَنَجْزِي الشَّاكِرِينَ. وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا. Sekali lagi, tak boleh berhenti pada fama wahanu ni. وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ.
وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ فَآتَاهُمُ اللَّهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Okay, muka surat terakhir, jom. Ada yang baru masuk bersama-sama dengan kita. Selamat datang. Assalamualaikum. Jom terus ke muka surat 69. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Okay, jom ayat terakhir. إِذْ تُصْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَىٰ أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي أُخْرَاكُمْ فأثابكم غمّا بغمّ لكي لا تحزنوا
Likai la tahzanu ala ma fatakum wa la ma asabakum. Wallahu khabirun bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Okey, baik. Alhamdulillah. Selesai bersama dengan saya. Sampai ayat berapa hari ni? Sampai ayat 153. Hari tu saya ada dapat soalan. Apa maksud? Kan pada ayat 153 tu, pada perkataan Istus'idu. Sekali lagi saya tunjuk jap. Istus'idu. Hari tu ada orang tanya saya. Apa tanda ni? Bunga ni. Bunga ni menceritakan tentang apa? Okey, baik. Bunga tu, dia menceritakan tentang macam dalam satu juzuk dia ada 8 bunga tu. Ada 8 bunga yang menceritakan tentang pecahan cerita dalam juzuk-juzuk tersebut lah. Contoh juzuk 1, dia dah habis satu cerita. Contoh macam bab 1 gitu. Bila masuk bunga baru, bab 2. Macam tu lah ibaratnya lah, ibaratnya. Ada yang kata pecahan cerita. Ada yang mengatakan, pendapat kedua mengatakan adalah pecahan jumlah huruf. Benda ni khilaf. Cumanya yang kita kena tahu namanya adalah makro', yang panggil bunga-bunga tu. Betul lah, rupa dia macam bunga. Tapi namanya adalah makro'. Dalam satu juzuk ada 8 makro'. Itu belum campur dengan hizib-hizib lagi. Satu Quran ada 30 juzuk. Ada berapa surah? 114 surah. Dalam satu juzuk ada berapa makro'? Ada 8. Ingat tu, ada 8 bunga. Kalau tak percaya, cari dalam satu juzuk ada berapa bunga. Tak ada yang lebih. Kalau lebih, bagi tahu saya. Satu juzuk ada berapa muka surat? Satu juzuk ada 20 muka surat. Kan para sahabat dah susun cantik dah. Dah susun cantik. Quran kita senang untuk baca sekarang. Atas pada kita je. Nak baca ke tak nak? Kan? Benda dah mudah. Tinggal kita nak baca je. Okay, dah. Sekadar itu saja perkongsian bersama dengan saya hari ini. Kisah makro'. InsyaAllah. Ada masa lagi kita jumpa pada esok hari. Pada waktu yang sama tengah hari esok. Jadi yang ada bersama dengan saya ni, saya ucapkan terima kasih sebab setia sampai ke hujungnya. InsyaAllah ada masa kita jumpa lagi esok pada slot yang sama juga. Kita tutup dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Sekian sahaja daripada saya. Kita jumpa lagi esok. Assalamualaikum. Bye-bye.
anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurin anta iksirun wa ghali anta misbah husudun.